Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Wa sallim tasliman katsiran katsiran bi rahmatika arhamar rahimin. Adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا انفعنا ما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وردنا والمسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم ردنا والمسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم ردنا والمسلمين إلى دينك ردا جميلا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله أصلح لنا شأننا كله أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Majelis tazkirah ringkas diawali dengan surah Asy-Syams ya, yang sering kita baca. Mudah-mudahan semakin banyak dibaca semakin lekat di hati ya. Tujuan Quran itu dibaca untuk lekat di hati, masuk dalam hati, diamalkan, disebarkan ya, diperjuangkan. Itu tujuannya. Alhamdulillahirabbil alamin. Halaman 595. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Sadaqallahul azim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Kita nak kaitkan ayat ini dengan sorotan kita dalam beberapa pertemuan tazkirah dengan taufik dan khizlan. Seperti kemarin juga bila kita bicara tentang surah Al-A'la, kita kaitkan dengan taufik dan khizlan. Bahwa di sana Allah mengatakan dalam surah Al-A'la, wa nuyassiruka lil yusra. Allah mudahkan Nabi Muhammad itu dan pengikutnya untuk beramal saleh. Di sini pula dikatakan qad aflaha man zakkaha. Itu orang yang diberi taufik. Wa qad khaba man dassaha. Itu orang yang dapat musibah khizlan. Dua-dua ada di sini ya. Qad aflaha man zakkaha, berjaya dan beruntunglah orang yang mentazkiyahkan dirinya, jiwanya. Siapa yang mentazkiyahkan? Allah.
Allah berinya taufik. Itu maka Rasulullah SAW bila baca ayat surah Asy-Syams ini, wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, baginda akan membaca doa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Memang ada di sini ya, ada dua kategori manusia di sini. Kategori manusia yang diberi taufik, yang dapat rahmat, kurnia taufik. Ada kategori manusia yang dapat azab khizlan, dengan bahasa redaksi yang berbeza. Di sini dikatakan aflaha, berjaya, beruntung. Itulah yang diberi taufik. Sebaliknya khaba, rugi dan hampa, itu orang yang ditimpa oleh khizlan. Sama juga ya, sama juga dalam ayat surah Al-Lail 2 hari yang lalu kita juga sudah bincang, fasanuyassiruhu lil yusra. Ayat 7 itu ya, di bawah surah Asy-Syams ada surah Al-Lail ayat 7, fasanuyassiruhu lil yusra. Itulah yang diberi taufik. Nah, di sebelahnya ayat 10, fasanuyassiruhu lil usra. Itulah yang diberi khizlan. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata. Kalau kita lihat di belakang nanti dalam surah Al-Balad ataupun dalam surah Al-Fajr ya, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Inilah yang diberi taufik. Lihat juga ayat sebelumnya, surah yang sama, suratul Fajar. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu rabbuhu wa amma idza mabtalahu fa qadara 'alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Ini orang dapat khizlan. La haula wala quwwata illa billah. Jadi hampir setiap surah ada kategori manusia itu ya. Yang jelasnya dalam surah Asy-Syams dikatakan orang yang diberi taufik, orang yang berusaha dan dibantu Allah untuk mentazkiyahkan dirinya dan jiwanya. Tazkiyah salah satu kemudahan untuk orang itu dapat taufik. Lawannya kita ada sebut berulang kali, tadsyiyah. Tazkiyah membersihkan, meningkatkan. Tadsyiyah lawannya mengotori, menyembunyikan, mengotori hatinya, mengotori jiwanya, menyembunyikan potensinya. Bila dia kotor, potensi akan tersembunyi, tidak nampak, tidak terserlah. Maka jadinya orang tuh khaba, hampa dan rugi. Cantik ya, cantik. Kita lihat semula catatan taufik dengan khizlan. Di sini ada 6 ya, 6 orang, tanda orang yang diberi taufik. Mudah melakukan ketaatan tanpa diusahakannya. Maknanya bangun pagi itu otomatis, bukannya susah nak bangun. Itu dia. Dia tidak diusahakan, bangun saja dia. Nak pegang Quran tuh mudah saja, cepat saja tangannya memegang Quran. Nak salat sunat, nak salat apalagi salat tahajud, qabliyah, ba'diyah, senang saja, macam otomatik tanpa diusahakannya. Yang kedua, si hamba terjauh daripada kemaksiatan setelah berusaha. Dia tahu benda-benda kemaksiatan, puncak kemaksiatan, dia menjauhinya, berusaha menjauhinya, dan dia berjaya menjauhi kemaksiatan tadi. Itulah orang yang diberi taufik. Ketiga, berlindung kepada Allah, merasa dirinya fakir kepada Allah tanpa kira masa. Dia bergantung kepada Allah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kefakirannya kepada Allah sangat tinggi. 24 jam dia fakir kepada Allah, teringat Allah, meminta bantuan Allah, meminta hidayah Allah, meminta taufik Allah. Terusnya nomor 4, kejahatan yang terlanjur dilakukan segera ditebus dengan kebaikan. Kalau dia terlanjur berinteraksi dengan kedosaan, cepat-cepat ditebusnya dengan kebaikan, dengan ketaatan, dengan istighfar, dengan Quran, dengan salat, dengan siam,
dengan sedekah dan lain-lain. Tidak dibiarkannya terlambat, karena bila orang itu telah terlanjur membuat kedosaan, kalau dia melambatkan taubat, itu satu dosa tersendiri. Taubat dari satu dosa itu wajib dengan segera. Kalau tidak, dia nanti, kita akan semak di bawah nanti dalam kategori orang yang tertimpa khizlan, dosa itu akan melahirkan dosa kalau tidak didilit segera dengan ketaatan. Yang kelima, orang itu selalu melihat bahaya dari risiko maksiat walaupun kecil. Teringat pesan Tuan Guru ya, rahimahullah, Tuan Guru Ni Aziz di Kelantan, katanya dosa itu walaupun kecil dia ibarat racun katanya. Kecil pun racun, dia akan meracuni minda orang tuh, akan meracuni hatinya. Dia akan mendatangkan kesan seperti racun. Tidak ada orang yang mau makan racun walaupun sedikit katanya. Begitu juga lah kita sepatutnya terhadap dosa itu. Sedikit pun kita tak mau, karena dia ibarat racun. Jadi risikonya tinggi. Ini boleh rujuk nota yang kita bincang tentang tentang kitab Turas, Tajul Arus. Hari itu ya, ada 27 lebih kesan dosa dan risiko dosa. Seterusnya banyak dan tekun berzikir, bersyukur, bertahmid dan istighfar. Orang yang diberi taufik selalu berzikir, selalu berzikir, selalu bersyukur, selalu bertahmid, istighfar. Mungkin zikirnya astagfirullah, mungkin zikirnya subhanallah, mungkin subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah wa akbar, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Zikir yang pernah kita sebut dulu ya, seorang sahabat di zaman Rasulullah SAW, seorang sahabat berjumpa dengan Rasulullah SAW, ingin belajar zikir pendek, singkat, padat. Ya Rasulullah, alimni khairan, katanya. Ya Rasulullah, ajarlah saya satu zikir yang mantap, mudah. Lalu Rasulullah mengajarnya berapa patah perkataan? 7 patah perkataan. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Orang yang diberi taufik mudah lidahnya nak menyebut zikir ini, karena zikir ini dijawab Allah. Setiap patah perkataan dalam zikir itu dijawab Allah. Bila kita sebut subhanallah, Allah jawab sadaqta, betullah itu katanya. Walhamdulillah, Allah jawab sadaqta, betullah itu. La ilaha illallah, wa la ilaha illallah, dijawab Allah sadaqta. Wallahu akbar, dijawab Allah sadaqta. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, Allah jawab sadaqta, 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 sadaqta. Jadi kalau ingin zikir kita dijawab Allah secara langsung, secara spontan, inilah zikirnya. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Kemudian 3 lagi, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Allah jawab qad fa'altu, qad fa'altu, qad fa'altu. Allahumma ighfirli, ampun dosaku ya Allah, sudah diampun dah. Allahumma rahamni, rahmati aku ya Allah, sudah dikasih rahmat dah. Allahumma rzuqni, beri aku rezeki ya Allah, sudah dikasih dah. Rezeki itu dulu juga sudah pernah disolat dalam khutbah Jumat ya. Rezeki itu bukan duit saja. Mau datang sembahyang subuh lebih tinggi nilainya daripada segala isi dunia ini. Datang sembahyang subuh tidak dapat dinilai dengan uang ringgit, emas dan perak, pound sterling dan dolar dan euro, tidak dapat dinilai. Karena dalam hadis Rasulullah SAW yang selalu kita dengar, sembahyang sunat 2 rakaat sebelum fajar saja, sebelum subuh itu lebih mahal daripada segala dunia dan isinya. Itu baru sembahyang sunat. Fardunya macam mana? Mungkin 10 kali itu, mungkin 100 kali itu. Jadi jangan malas ya. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni.
inilah amalan-amalan orang yang diberi taufik. Ringan lidahnya, banyak zikirnya yang melambangkan, menunjukkan itu bersyukur, bertahmid dan beristighfar kepada Allah. Sebaliknya termasuk tanda orang ditimpa khizlan. Itulah khizlan ini belum memasyarakat dalam masyarakat Melayu lagi ya. Taufik pun belum memasyarakat lagi. Kalau orang itu paham taufik, ringan langkahnya ke masjid. Kalau orang itu terhindar daripada khizlan, takut dia kalau dia tidak memenuhi azan panggilan Allah. Khizlan, orang yang tersekat dari taufik, orang yang lalai daripada berbuat taat, jatuh kepada lembah kedosaan dan kelalaian. Apa tandanya? Satu, sangat susah melakukan ketaatan setelah gigih berusaha. Susah. Maaf ya. Susah nak bangun. Susah nak bangun tidur. Dia ada berniat ada tapi tak bangun juga. Susah nak ke masjid. Susah nak duduk di masjid. Susah nak pegang Quran. Susah nak berzikir. Yang kedua, mudah terjatuh ke dalam dosa setelah berusaha menjauhinya. Dia berusaha menjauhi dosa, masih dibuat lagi. Dosa yang sama, media yang sama, genggaman yang sama, touching yang sama. La ilaha illallah. Hari ini juga, besok juga. Itu juga. Tidak ada benda lain. Itu tanda orang ditimpa musibah khizlan. Media genggaman itulah yang menjerumuskannya, yang menghancurkan hidupnya. La haula quwwata illa billah. Tersekat dari mencari perlindungan Allah, mengabaikan tadarruk dan doa. Tidak ingat nak berlindung kepada Allah, tidak ingat dan istighfar, tidak ingat, serba lalai. Melakukan dosa setelah berbuat taat. Ini berat nih, nomor 4. Balik dari masjid, keluar dari masjid, dah hilang kawalan. Hilang kawalan. Keluar dari masjid, balik dari masjid, tukar watak. Tukar watak. Tadi di masjid watak malaikat. Keluar masjid watak lain. La haula quwwata illa billah. Tanda orang ditimpa musibah khizlan, tanpa tanda orang tersekat dari taufik. Nomor 5, menganggap remeh perbuatan dosa, tidak peduli dia dosa, tidak takut dia dosa. Dosa lah, buat lagi. Dia tahu benda dosa, masih dibuat lagi. Remeh perasaannya. Sudah pernah disebut, ada terdapat dalam hadis katanya, manusia itu ada 2 kategori, mukmin dengan fajir ataupun munafik katanya. Si mukmin melihat dosa ibarat dia duduk di tapak gunung, di kaki gunung. Gunung tadi akan menghempapnya, menimpa dirinya. Takut kepada dosa, si mukmin seperti duduk di kaki gunung, takut gunung tadi runtuh, takut terjadi apakah gempa dan yang akan menimbun dirinya. Begitu takutnya kepada dosa. Si munafik ataupun si fajir, si jahat, si sial, orang yang sialan, katanya melihat dosa seperti lalat terbang di pematang hidungnya saja. Coba bandingkan berat gunung dengan berat lalat ya. Lalat itu tidak terasa, tidak takut dia. Itulah tanda orang ditimpa musibah khizlan. Terakhir sekali, orang yang ditimpa khizlan mengabaikan taubat, malah istighfar, tidak ada agenda istighfar dalam hidupnya, lupa kepada Allah, lalu Allah melupakannya. Allah tak jaga dia. Kita ada sebut ayat surah Taubah hari itu ya. Ini ayat ini pedas juga lah rasanya. Nasullaha fanasiyahum. Orang itu lupa kepada Allah, lalu Allah lupa kepada mereka. Allah tak peduli. Allah tidak ambil berat, Allah tidak urus, Allah tidak jaga. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Nasullaha fanasiyahum. Mereka lupa kepada Allah, lalu Allah merupakan mereka. Ayat 67 surah At-Taubah halaman 197. Boleh kita baca ya, dulu sudah pernah kita kasih notanya ini dalam sebulan yang lalu. Semak lagi file tuh insyaallah. Ayat 67 halaman 197,
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Al-munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Yang jadi fokusnya nasullaha fanasiyahum, mereka lupa kepada Allah lalu Allah lupa kepadanya. Ada lagi dalam surah Al-Hasyr, ini pun cukup berat juga ya, nasullaha fa ansahum anfusahum, mereka lupa kepada Allah lalu Allah jadikan mereka lupa diri. Ini tidak kalah berat nih ya. Surah apa? Surah Al-Hasyr, halaman Bismillahirrahmanirrahim 548, halaman 548, ayat berapa? Ayat 19, surah Al-Hasyr. Wala takunu, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, halaman 548 ayat 19. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala takunu kalladzina nasullaha fa'ansahum ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Ini pedas, ini lebih pedas lagi. Kamu jangan seperti orang yang selalu lupa kepada Allah, tidak ingat Allah. Apa risikonya? Fa'ansahum anfusahum, Allah jadikan mereka tuh lupa diri, lupa nak ke masjid, lupa nak salat berjamaah, lupa nak tahajud, lupa Quran, lupa zikir, lupa kawal tacing. Fa'ansahum anfusahum, tacingnya tak terkawal, lupa. Ulaika humul fasiqun, itulah kategori manusia yang fasik, yang sudah keluar daripada jalur ketaatan kepada Allah. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Kita baca zikir tadi ya. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa adana ya karim. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin wa hafazna bima hafizta bi ibadakas salihin. Allahumma hafizna bima hafazta bi awliya'akal muttaqin wa awliya'akal muqarrabin wa hafazna min kulli su' wa min kulli makruh. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Uktub lana kullal khair ya Allah. Allah maktub lana kullal khair biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wal tuhbina fima jarat bihil maqadir. Wa yassir lana kulla khair wa wafiqna li kulli khair. Allahumma wafiqna ahsanat taufiq. Allahumma wafiqna ahsanat taufiq li kulli khair. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain wa la ila ahadin min khalqika ya mujibas sa'ilin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin taqabbalallahu minna minkum.